Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin Lukas edisi petang 29 November 2019, anda bersama saya Lia Amira Anorigos. Cadangan pembinaan rangkaian jalan keselamatan melibatkan sempadan Sarawak dan Kalimantan Indonesia yang dianggarkan RM24 bilion akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan. Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Julaihi Narawi berkata, Kerajaan Negeri akan mengemukakan cadangan tersebut kepada Kerajaan Pusat untuk dimasukkan dalam Rancangan Malaysia ke-12. Maka kita cadangkan supaya ianya diambil perhatian oleh Kerajaan Pusat. We will bring it up untuk Kerajaan Pusat dalam mempertimbangkannya. Sebab ianya melibatkan national interest, kepentingan dan keselamatan negara. Jadi oleh itulah maka kita akan mengemukakan kepada Kerajaan Pusat tentang cadangan jalan raya keselamatan di antara sempadan Sarawak dan Kalimantan untuk pertimbangan Kerajaan Pusat. Ini perkembangan yang kita lihat dari sudut konektiviti lah. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas majlis pecah tanah projek jambatan pejalan kaki Tasik Biru dan sambutan ulang tahun ke-60 Pesta Tasik Biru di Bauk pada Jumaat. Tambahnya, jajaran rangkaian jalan sempadan tersebut juga telah dikenal pasti bagi menyediakan kesaling hubungan dan akses antarabangsa. Kita melihat jajaran itu adalah selari dengan sempadan kita dari selatan hingga ke utara. Ya. So it must be parallel with our border yang ada sekarang. So we need to say that the border road will be within the Malaysian land. Yes, of course, it must be within our own border. Sebab alignment ni tapaknya mesti tanah milik kita sendiri, mesti on the Malaysian soil, which is di dalam wilayah Sarawak. So maknanya Malaysian soil di wilayah Sarawak, along the border between Sarawak and Kalimantan. Mengenai sama ada wujudnya kerjasama antara Kerajaan Negeri dan Kerajaan Indonesia berhubung perkara itu, beliau memberitahu ia adalah di bawah tanggungjawab Kerajaan Pusat. Well, I think at the moment, because it is within our own border, I think it is our part lah. Of course, later on, whatever cooperation that is between G2G lah, whatever cooperation between Malaysia and Indonesia or neighboring country, it's a G2G punya cooperation. That one is a national level punya apa nama job to coordinate and handle lah. At our level, we are proposing this border road lah. Penggiat industri pembinaan yang terlibat dalam projek infrastruktur di Sarawak perlu melengkapkan diri mereka dengan keperluan yang membolehkan mereka mengurus projek dengan lebih efektif dan mampu menyelesaikan pertikaian isu-isu pembinaan. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Undang-Undang Hubungan Negeri Persekutuan Projek Sarawak, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan belanja yang besar untuk pembangunan infrastruktur di negeri ini menerusi Development Bank of Sarawak. Katanya, perbelanjaan itu dijangka meningkat pada kadar 16.8% pada 2019 dan seterusnya 2020. As a result of huge implementations of projects in Sarawak, there will be an unprecedented rise in the number of disputes, especially in this construction sector. It is therefore, I think, important for local players to equip themselves with the requisite tools for effective management of projects and understanding alternative dispute resolution mechanisms in fostering an environment of dispute avoidance and also the best route to resolve inevitable disputes. Beliau berkata demikian di Sarawak AIAC Standard Form of Building Contracts Roadshow di Kuching pada Jumaat. Datuk Sharifah Hasidah juga berkata Malaysia mampu menjadi model projek pembinaan jika peratusan pertikaian projek dapat dikurangkan secara drastik. The current growth of the construction industry provides an opportunity for Malaysia to not only strengthen its economy, but also to be a leader in the global construction reform. Construction disputes are a common issue worldwide. If we are able to drastically reduce the number of disputes which cause delays,
while exponentially increasing the number of projects, Malaysia will become a model for other jurisdictions to follow. Dalam pada itu, beliau yakin komitmen ASEAN International Arbitration Center, AIAC, Standard Form of Building Contracts, SFCs, mampu membuka peluang perubahan yang lebih besar kepada industri pembinaan di Malaysia. Projek bina baru Klinik Kesihatan Ibu dan Kanak-kanak KKIK Kampung Bintawak diberi masa seminggu untuk disiapkan. Ahli Parlimen Santubong, Datuk Seri Dr. Haji Wan Junaidi Tunku Jaafar berkata, klinik baru yang ditunggu-tunggu penduduk di situ merupakan projek dibatalkan Kerajaan Persekutuan dan diambil alih Kerajaan Negeri di bawah Program Transformasi Luar Bandar RTP. Menurutnya, pembinaan baru Klinik Kesihatan Ibu dan Kanak-kanak Kampung Bintawak perlu diteruskan memandangkan ia keperluan mendesak penduduk di 12 kampung di situ berikutan keadaannya yang semakin uzur kerana terlalu lama ditempatkan di bangunan usang. Asal-usul klinik ini dilulus pada tahun 2017 daripada peruntukan ahli parlimen. Pada masa itu ialah kelulusan diberi ialah 600 ribu untuk membina satu klinik baru untuk menempatkan klinik ibu dan anak yang amat penting untuk penduduk tempatan. Kerana klinik ini mempunyai langganan yang besar daripada seluruh kampung di seberang. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkata demikian pada taklimat berkenaan status projek bina baru KKIK Kampung Bintawak dan Masjid Surau bagi kawasan Parlimen Santubong pagi Jumaat. Beliau yang menyatakan rasa lega berharap projek yang ditunggu-tunggu itu dapat disiapkan dalam tempoh seminggu seperti yang dipersetujui bersama dengan kontraktor yang terlibat demi kepentingan penduduk di situ. Tetapi apabila bertukar kerjaan pada tahun 2018 lagi cerita yang lama, sumber kewangan RM450,000 itu hilang, jadi saya terpaksa menunggu duit daripada kerajaan negeri. Dan apabila kerajaan negeri memberi sumbangan kepada ahli parlimen menerusi RTP, projek RTP, maka dapatlah satu peruntukan diagihkan juga daripada menerusi RTP Kerajaan Negeri Sarawak mengambil alih dengan jumlah RM600,000. Bayangkan daripada RM450,000 dulu tambah lagi RM150,000 oleh kerana pembangunannya lebih mahal sudah. Jadi sekarang sebenarnya klinik ini patutnya siap pada bulan Julai tahun ini. Tetapi oleh kerana sebab-sebab yang tertentu, maka kelewatan delivery projek ini kepada JKA untuk disiap oleh pihak kontraktor. Sementara itu, Dr. Wan Junaidi memberitahu projek membina semula 6 surau dan masjid di Parlimen Santubong yang mengalami masalah sumber kewangan sebelum ini turut dibatalkan Kerajaan Persekutuan. Projek tersebut diteruskan Kerajaan Negeri menerusi Tabung Baitul Mal Sarawak dan Majlis Islam Sarawak MIS yang mana ia melibatkan pembinaan Masjid Kampung Semilang, Masjid Kampung Salak, Masjid Taman Sepakat Jaya 2, Surau Taman Mesra Bako, Surau Kampung Bukit Kudi dan Surau Kampung Rampang ini. Menerusi Baitul Mal meluluskan sumber kewangan untuk membina surau dan masjid ini. Jadi kelulusan Baitul Mal dah didapati, jadi mengambil alih projek-projek federal lagi dipindah kepada Baitul Mal punya projek. Jadi itulah. Dan dalam masa yang sama, drawing lama lagi sih dapat lagi kos sesi suku. Jadi terpaksa ditambah semula. Oleh kena penambahan kos, makanya adalah delay. Itulah yang mendatangkan delay kepada masjid Pulau Salak, masjid di Sepakat Jaya kena penambahan kos menyebabkan kelambatan pelaksanaan. Projek di bawah program transformasi luar bandar RTP yang mula dilaksanakan pada tahun 2015 di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri DUN di Sarawak telah memberi banyak manfaatnya dalam merapatkan jurang pembangunan di luar bandar dan bandar. Untuk itu, Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Batu Danau, Paulus Palu Anak Gumbang, mahu setiap projek RTP dilaksanakan mengikut spesifikasi dan dapat disiapkan mengikut jadual demi kepentingan rakyat.
Menurut beliau, adalah penting untuk setiap wakil rakyat memastikan setiap projek pembangunan di kawasan mereka dilaksanakan mengikut masa yang ditetapkan agar rakyat tidak tertunggu-tunggu. Justru perbincangan antara jabatan dan agensi terlibat bersama wakil rakyat penting dalam menyelesaikan permasalahan berkaitan pelaksanaan projek kerana menurutnya setiap projek kerajaan menggambarkan imej kerajaan itu sendiri. Beliau berkata demikian semasa mempengerusikan mesyuarat pencapaian projek RTP bahagian Limbang bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Batu Danau di Pejabat Residen Limbang pada Rabu. Atas sebab itu juga, Paulus Palu mahu setiap agensi teknikal dan pelaksana membentangkan status projek yang telah sedang dan akan dilaksanakan di sepanjang tahun 2015 hingga November 2019 di kawasan Dun Batu Danau. Beliau berpuas hati kerana sejak tahun 2015 hingga November tahun ini, banyak projek RTP telah siap dan dimanfaatkan rakyat di kawasan Dun Batu Danau. Antara RTP yang telah dilaksanakan adalah projek membina dan menaik taraf kemudahan dewan, gelanggang futsal, menaik taraf jalan kampung, sistem peparitan, jambatan dan jeti dan multifasiliti yang memenuhi keperluan masyarakat setempat. Sekian Buletin Lukas edisi petang 29 November 2019 berakhir di sini. Saya Lia Amira Anwarigos bersama kru penerbitan. Bertemu kembali pada edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.